Dua buah kumpulan kugiran terkenal tanah air bakal bergabung dalam sebuah konsert. Konsert yang bakal berlangsung pada 6 Oktober depan itu mempertemukan dua kumpulan kugiran popular iaitu Hujan dan Masdur. Bidiva ada kisahnya. Juga kami ada paparan berkenaan dunia fashion dan wanita plus size. Apa perkongsiannya? Terus bersama kami dalam Bidiva. Nama kau bunga. Buat pertama kalinya, dua kumpulan kugiran terkenal tanah air bergabung dalam sebuah konsert yang dikenali sebagai konsert Hujan Masdur. Konsert bakal berlangsung pada Sabtu 6 Oktober depan bertempat di Maeb Sedang jam 8 malam. Lebih menarik, pada malam tersebut, Hujan dan Masdur akan mengadakan satu segmen tribute khas yang didedikasikan kepada pergerakan kumpulan-kumpulan indie tempatan. Secara peribadinya, saya memang menanti-nantikan konsert ni lah. Sebab saya sendiri, saya secara peribadi adalah peminat Hujan. Di mana saat diorang 2006 tu saya berada di bawah melihat diorang tengah gah. So, orang cakap mimpi jadi kenyataan lah untuk bersama band kegemaran saya. Bersama-sama berkongsi pentas adalah satu orang cakap mimpi jadi kenyataan. So, saya memang kalau boleh nak pergi all out lah untuk kugiran Masdur, Hujan X Masdur ni. Dia bukan sekadar konsert biasa tau. Dia macam konsert gegasi ke asalnya. So, kita nak charge tiket RM200 lebih-lebih tu macam, macam mana ni? So, in a way, bila kita nak tengok skala konsert macam tu, kita pun have to step up our game. Kena hire music director kita orang yang berkaliber dan berpengalaman. Semoga beliau tidak mengecewakan orang-orang yang beli tiket. Ya, saya juga mengharapkan sesuatu susunan persembahan yang sangat luar biasa. Takut untuk bergaya. Walaupun berbentuk plus size, namun jika kena pada gaya dan fashionnya, golongan bertubuh gempal ini mampu tampil hebat. Baru-baru ini, Bidiva berkesempatan menemuramah pengarah dan breaker fashion Azhar Zainal semasa majlis pelancaran jenama beliau di Ibu Negara. Memfokuskan plus size diversity atau kepelbagaian size untuk golongan bertubuh gempal merupakan cabaran besar buat breaker fashion muda kelahiran Melaka ini. Dalam Malaysia sendiri pun bukan hanya saiz-saiz kecil saja yang ada. Kan ada bersaiz besar. Mereka juga mempunyai potongan badan yang cantik. Mereka juga ada keistimewaan tersendiri. Kenapa tidak kita tonjolkan rekan-rekan yang dapat lebih meng-enhance lah kita orang kata mencantikkan lagi mereka. Bukan saya supaya mereka yang plus size mula untuk berfashion. Lepas tu lebih banyak lagi orang menghasilkan plus size dan saya tak ada masalah untuk mereka untuk menghasilkan pakaian-pakaian plus size sebab ramai di Malaysia, even di luar negara. Kita boleh bawa pasar ini ke luar negara untuk kita mengetengahkan plus size ini sebab pakaian-pakaian macam ini adalah mereka cari. Koleksi Azhar Zainal boleh didapati secara dalam talian menerusi laman sesawangnya atau boleh datang terus ke butiknya di Pucung Jaya, Selangor.